36.5. Oi. Yang beli tiga pun cuma satu ke ada lagi ya? Bagi yang ni? Ini? Haa. Itu Americano? Americano. Regular? Regular, satu je. Yang yang beli tiga tu dia tak kisah eh? Aku cuma large ke ataupun regular? Tapi aku cuma yang air tu. Mana? Oh, bagi regular je lah. Tiga. Eh, tahu tak? Signature tu pasal Americano. Americano? Ha. Lepas tu dia eh. Americano tu panas ke sejuk? Sejuk. Coco mocha. Lepas tu lemon tea. Lemon tea. Lemon tea kan? Sparkling ke tak nak? Sparkling. Jelly. Haa.
Nak guna ni ke? Boleh ya? Guna touch and go ya? Thank you.
Yep. Set, set, set. Ya, ya. Jap, jap, jap. Nak tunjuk ni. Air ni, rupa dia. Jap, jap. Mari, mari. Mari makan dengan men. Jom, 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 jom. Jom makan. Jom.